Orang dulu ada yang dipanggil ilmu lipat bumi. Nah, dengar ilmu lipat bumi. Ilmu lipat bumi ni ialah kadang-kadang kita tengok seorang tu dia sembahyang asar di air hitam. Lepas tu ada pula pakcik telefon, aku jumpa dia duduk sembahyang maghrib di Mekah. Bila lah sampai Mekah ni? Tadi baru tengok dia sembahyang asar sini. Pakcik tengok ni, pakcik duduk tawaf ni adalah ada sembahyang maghrib. Ini bukan perkara pelik. Ini bukan perkara ajaib. Ini dipanggil ilmu tayyul ard, ilmu lipat bumi. Jadi kembalilah kita kepada suatu kisah yang mana dirakamkan oleh Allah secara khusus di pertengahan surah Al-Kahfi. Di dalam surah Al-Kahfi telah dikisahkan tentang perjalanan, pengembaraan, permusafiran pencarian Nabi Musa alaihi salam bersama dengan salah seorang murid dan pembantunya, yaitu Yusha' bin Nun bin Afra'sin bin Yusuf alaihi salam. Yusha' bin Nun ini adalah sebahagian daripada Nabi yang bukan berpangkat Rasul. Dia ialah merupakan cicit kepada Nabi Yusuf alaihi salam daripada anaknya yang keempat, iaitu Afra'sin. Jadi diberitakan di dalam Al-Quran, perjalanan ini semata-mata untuk mencari seorang insan, mencari seorang individu yang cukup tipikal, yang ilmunya begitu spektakular dalam bahasa moden. Dan ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya ialah ilmu yang bersifat laduni, yang terus melimpah dari perbendaharaan ilmu Allah. Jadi individu seperti inilah yang diminta oleh Allah kepada Musa untuk dicarinya, yang diminta oleh Allah kepada Musa untuk belajar daripadanya. Kerana sebahagian ilmu yang dianugerahkan kepada Nabi ini, kepada wali ini tidak dipunyai oleh Nabi Musa. Dengan kata lain, individu yang dimaksudkan ialah Nabi Khidir alaihi salam. Jadi bukan mudah untuk bertemu dengan Khidir. Walaupun seorang Nabi, dia tidak dimudahkan Allah, dia tidak disenangkan Allah, dia tidak dilorongkan dengan begitu senang, tetapi terpaksa melalui perjalanan yang panjang, terpaksa melalui perjalanan yang sukar. Dengan kata lain, kalimah awal pada ayat mujahadah tadi memang tertera terus pada konteks Musa mencari Nabi Khidir. Tetapi tempat nak cari Nabi Khidir bukan tempat biasa. Pertemuan dua laut, satu lokasi yang begitu asing. Sekarang kita nak cari bukan ada nama wilayah. Nabi Musa nak cari bukan ada nama tempat. Nabi Musa nak cari bukan ada nama negara, nama kampung. Tetapi satu penceritaan yang umum, nak cari dia, carilah tempat di pertemuan dua laut. Banyak laut dalam dunia ni. Nak cari laut mana dengan laut mana, bertemu laut mana dengan laut mana. Tetapi hakikat itu adalah gambaran yang bersifat duniawi. Dan ramai hari ini yang mencarinya dalam bentuk bersifat keduniaan. Ada kata laut merah dengan laut Kalzum, laut Mediterranean dengan laut Rum dan sebagainya. Tetapi dalam ilmu hakikat, yang dimaksudkan di situ ialah dua alam yang bertemu. Maksud Majma'ul Bahrain ialah dua alam. Sebenarnya ialah alam Nabi Musa, iaitu alam kita yang bersifat alam fizik, dan satu lagi ialah alam Khidir yang bersifat alam ghaibiyah. Sebenarnya pertemuan dua laut ialah pertemuan dua alam, yang mana alam Khidir juga yang berada di dalam alam kita. Tetapi bukan calang-calang manusia yang dapat memasuki alam ini. Dia tersembunyi, dia terhijab daripada pandangan mata manusia biasa. Sebab tu anda nak tahu kenapa mesti alam yang berbeza. Sebab bila kita lihat perlakuan-perlakuan Khidir dalam siri yang ditentukan Allah, dia tidak pernah dikenakan sebarang hukuman. Khidir takik kapal orang. Kalau yang bersifat fizikal, mesti orang tu minta ganti. Khidir bunuh seorang budak. Kalau sifat fizikal kita, memang kena bunuh balas, kena kisos. Khidir itu sebab bunuh orang. Tapi berlaku tak kepada Nabi Khidir semua tu?
Dia bunuh budak, dia tak kena apa-apa. Dia takik kapal orang, tak kena apa-apa. Sebab benda ni berlaku pada alam dia, bukan alam fizikal kita yang sebenar. Buktinya ialah kenapa mesti ada Yusha' bin Nun, teman tadi. Bila masuk saja konteks Musa nak belajar dengan Khidir, ke mana hilangnya individu ni? Tadi bawa teman, tadi bawa kawan, bawa Nabi, tolong bawa ikan tu. Bila saja masuk konteks Nabi Musa start belajar dengan Khidir, hilang terus watak ni. Pi mana? Sepatut 3 orang lah tak? Tapi tinggal Nabi Khidir dengan Nabi Musa, pi mana hak tolong bawa ikan tadi? Tak ada, terus dah dia ditinggalkan di alam luar. Dia sebagai penunjuk, pembuka pintu gerbang. Yang dia bawa tu apa? Ikan. Ikan yang sudah mati. Itu perlambangan kepada ini. Ramai tak di luar sana yang sudah matilah. Tapi bila ikan tu sampai tempat yang dimaksudkan, tempat yang dituju, jalan yang betul, apa jadi dekat ikan tu lah? Hidup balik tak? Hidup balik ikan tu. Dengan jalan inilah hati-hati yang mati, perlambangan sebagai ikan tadi, mampu dihidupkan balik. Kita nak hidup balik hati kita, nak hidup balik rohani kita, nak hidup balik dalaman kita, walaupun dalam bentuk gambaran cuma seekor ikan. Bila masuk saja alam ni, laluan ni, dia akan hidup balik insya-Allah. Jadi bermulalah pengembaraan ini. Pertama sekali kita tengok pun rasa dah pelik. Kita tengok pun rasa dah ajaib. Berjalan Musa dan Khidir di tepi laut, di tepi pantai. Tiba-tiba apa yang berlaku? Ada sebuah kapal menyongsong. Lalu Khidir mengangkat tangan. Khidir angkat tangan, minta dengan kata lain, minta nak tumpang kapal tersebut. Jadi kapal tersebut berhenti, kapten dan awak-awak dia berhenti. Naiklah Musa dan Khidir, tumpang kapal tadi. Bila naik saja kapten minta duit tak? Tambang. Ada tak? Tak ada, tak minta tambang. Naik percuma, naik free saja. Bila kapal berlayar sampai di pertengahan laut, tiba-tiba datang seekor burung hingga pada dek depan kapal tu, dek kapal depan tu. Mungkin burung ni dahaga, dia celupkan paruh dia dalam air. Sekali celup, ada sisa-sisa air yang melekat pada paruh burung tadi. Mungkin masih belum hilang dahaga, dia celup kali kedua, juga ada sisa-sisa air yang melekat pada paruh tadi. Terus dia berlalu. Bila hampir sampai kepada pelabuhan, Khidir mengeluarkan, tak tahu jenis alat dan senjata apa, mungkin boleh kita gambarkan parang atau kapak, mula menakik dinding-dinding kapal, dinding-dinding perahu tadi, dengan berniat melubangi, merosak dan mencacatkan kapal ini. Lalu inilah yang tidak diperkenankan oleh Nabi Musa, melatah Nabi Musa, terus memarahi Nabi Khidir dan bertanya, pasal apa buat lagu ni? Dahlah kita ni tumpang orang bagi tumpang percuma, orang tak minta bayaran, orang bagi free. Dah orang berbudi, ni ke balasan yang kita buat? Kita pergi rosak pula kapal dia. Sebab sikit lagi nak sampai pelabuhan. Bila sampai ke pelabuhan, barulah dia tahu rupa-rupanya di pelabuhan ni ada seorang raja. Raja yang bersifat zalim. Zalim bagaimana? Kerana dia suka merampas kapal-kapal yang cantik. Raja ni suka rampas kapal-kapal yang elok, kapal-kapal yang indah. Kapal-kapal yang rosak, dia tak mau. Kapal-kapal yang cacat, dia tak mau. Jadi aku takik tadi supaya kapal ni tak dirampas oleh raja yang zalim. Senang kapten dan anak buah dia nak cari makan, nak cari rezeki, tak ada siapa ganggu. Tapi kalau kapal ni dirampas, bagaimana mereka nak cari rezeki, nak sara anak isteri mereka? Jadi itulah gambaran awal. Tetapi ini sedikit berbeza dengan disyarahkan oleh Imam Mutawalli Sya'rawi kepada anak muridnya, iaitu Dr. Toharayan, yang disampaikan kepada kami murid-muridnya di kuliah di Al-Azhar. Sebenarnya perlambangan di sini ialah kisah berjalannya Musa dengan Khidir tadi adalah perlambangan awal kisah perjalanan kita seorang manusia. Dalam keadaan berjalan tanpa alas kaki, kita sebenarnya tak mempunyai apa-apa pun. Tak ada bekalan, tak ada persediaan, tak ada duit dalam poket. Kita keluar daripada perut ibu dalam keadaan dagang, dalam keadaan tidak membawa apa-apa. Tetapi
Allah sudi memberikan kita sebuah kapal untuk kita berlayar, meneruskan kehidupan ini, dan kita diberi kapal ini ditumpangkan secara percuma, free. Apa jua kenikmatan dalam dunia ini, apa jua kelebihan yang Allah bagi dalam dunia yang diistilahkan kapal tadi, percuma. Mata kena bayar tak? Allah tak pernah minta bayar. Hidung Allah tak pernah minta bayar. Tangan Allah tak pernah minta bayar. Udara yang kita sedut tak pernah dibayar. Nikmat bahagia tak bayar. Apa jua tak dibayar. Sama seperti kita naik kapal tadi. Dan bila sampai, kita teruskan perjalanan ini. Bila tengok seekor burung tadi, burung tu patuk kali pertama. Apa kata Khidir kepada Musa? Wahai Musa, sesungguhnya apa yang terlekat di paruh burung daripada sisa air tadi, itulah perumpamaan ilmu kamu yang bersifat ilmu kenabian dan kerasulan. Sikit saja hak lekat di paruh burung, itulah ilmu kamu. Hak bersifat ilmu Nabi, bersifat ilmu Rasul. Kemudian patukkan dia yang kedua, hak juga lekat sikit tu, umpama macam ilmu aku yang bersifat ilmu laduni, ilmu wali Allah. Sikit saja. Aku ada ilmu yang tak dipunyai oleh kamu, kamu ada ilmu yang tak dipunyai oleh aku. Tapi nak banding dengan ilmu Allah, laut hak luas tu. Laut hak luas tu ilmu Allah. Hak kita hak lekat paruh burung sikit tu, hak Nabi dan Rasul kamu. Hak lekat paruh burung sikit itulah ilmu laduni dan kewalian aku. Tapi ilmu Allah macam laut yang luas tu, tak bertepi. Tetapi itulah hakikat manusia. Dengan keadaan percuma inilah dia merosakkan kapalnya sendiri. Sifat manusia, dia membangkangi Allah, dia tak menunaikan amanah dengan baik, dia tak menunaikan tanggungjawab dengan baik. Segala barang-barang dalam bentuk percuma dan free tadi dirosakkan oleh tangan-tangan manusia sendiri. Perlambangan Khidir menakik, merosak dan mencatatkan kapal, itulah yang kita lakukan hari ini. Dengan barang yang percuma tadi, amanah yang percuma tadi kita rosakkan. Tangan ada hak yang perlu ditunaikan pada jalan Allah, tetapi kita menunaikan hak tangan tadi bukan pada jalan Allah. Semua anggota tubuh badan ada hak yang perlu ditunaikan pada jalan Allah, tapi kita gunakan semua hak-hak anggota tubuh badan tadi bukan pada jalan Allah. Kita yang rosakkan sendiri kapal kita. Kita bagi tembus kapal kita, kita takik kapal kita yang Allah bagi percuma. Tapi di depan tu ada pelabuhan. Pelabuhan itulah dinamakan mahsyar. Pelabuhan itulah alam akhirat. Dan di situ ada seorang raja yang zalim, yang suka rampas kapal yang cantik. Raja zalim itu yang punya sifat Ar-Rahman. Raja zalim itu yang punya sifat Ar-Rahim. Itulah Tuhan anda. Itulah Allah yang kita duk bergaduh tentang dia. Sebenarnya memang sifat dia tak zalim pun. Memang Allah di akhirat dia nak ambil orang-orang yang bersifat soleh, kapal-kapal yang elok lah saja. Sampai akhirat Allah nak kapal cantik, soleh ni, muttaqin ni, siddiqin ni. Hak kapal cantik saja aku nak. Kapal tembus lah, boleh belah. Kapal rosak, no way. Kapal hak berlubang, tak mau. Memang itulah sifat Allah di pelabuhan nanti. Sifat Allah di akhirat, dia akan rampas, dia akan rebut, dia akan ambil hak cantik-cantik. Siapa bawa kapal yang cantik, dia nak. Siapa bawa kapal yang soleh, dia nak. Siapa bawa kapal baru, dia nak. Tapi siapa yang bawa kapal dia berlubang, sorry. Siapa bawa kapal dia tembus, sorry. Siapa bawa kapal dia tergores sana, tergores sini, sorry. Aku tak ambil yang ni. Inilah sebenarnya kalau kita cerita, tiun dia akan berlawan dengan orang syariat. Oi, macam-macam karut dah ustaz ni. Karut terus dah ustaz bila berlawan. Tapi kita tak mau belajar, karut saja. Kita tak mau pijak di sini, kita tak mau dalami di sini. Karut-karut di bibir, kita duk karut sampai bila-bila. Seterusnya hal pembunuhan. Sampai di seberang sana, Khidir tengok ada sekumpulan budak-budak bermain. Lalu dia dapatkan seorang budak, dia cekik budak ni sampai mati.
Dalam tafsir yang sama diceritakan budak ni nama Haisur, ada setengah kata Hansur. Jadi sekali lagi melatah Nabi Musa. Pasal apa pergi bunuh budak ni? Dia elok-elok bermain dengan kawan dia hak lain, kita pun tak kenal dia siapa, tiba-tiba hang pergi bunuh dia. Ni satu lagi benda yang selalu kita bergaduh selepas Allah, iaitu bab takdir, qada dan qadar. Sebenarnya budak ini memang sudah ditakdirkan untuk dibunuh oleh Khidir, dan Khidir memahami permasalahan ini dalam konteks laduni dia. Ini arahan Allah, ni perintah Allah. Jadi secara umum yang nak bawa ialah yang sering kita bergaduh dan berbalas selepas isu Allah bab qada qadar lah. Tak habis-habis. Qada lagu tulah, qadar dulu, qada dulu. Isu ini ialah isu pada pandangan jauh Nabi Khidir, dia nampak budak ini suatu masa bila dia besar dia akan menjadi orang yang kufur kepada Allah. Dan dia bimbang bila dia kufur kepada Allah, dia akan membawa jalan ibu dan bapanya juga ke arah jalan kekufuran. Jadi dia matikan awal-awal atas kerohanian daripada Allah. Moga-moga ditukarkan kepada Allah bagi kedua ibu bapa tadi anak yang lebih baik, anak yang lebih soleh. Dalam ilmu, orang-orang dulu ada yang dipanggil ilmu lipat bumi. Nah, dengar ilmu lipat bumi. Ilmu lipat bumi ni ialah kadang-kadang kita tengok seorang tu dia sembahyang asar di air hitam. Lepas tu ada pula pakcik telefon, aku jumpa dia duduk sembahyang maghrib di Mekah. Bila lah sampai Mekah ni? Tadi baru tengok dia sembahyang asar sini. Pakcik tengok ni, pakcik duduk tawaf ni adalah duduk sembahyang maghrib. Ini bukan perkara pelik, ini bukan perkara ajaib. Ini dipanggil ilmu tayyul ard, ilmu lipat bumi. Sebenarnya ilmu pertama yang ditunjuk pada kapal tu dipanggil ilmu tayyul makan. Maksudnya dilipat tempat tu. Maksudnya Nabi Khidir nampak dah. Walaupun baru naik kapal, dia nampak dah di depan tu apa yang raja tu nak buat dekat kapal-kapal ni. Walaupun tak sampai lagi. Ni dipanggil ilmu tayyul makan, tayyul ard. Ilmu lipat bumi, lipat tempat. Yang kedua ni dipanggil ilmu tayyuz zaman, lipat masa. Maksudnya masa depan budak ni sudah diketahui oleh Nabi Khidir. Yang ketiga, bila dah lama berjalan, hampir gelap, lapar lah. Seorang Nabi dan Rasul juga punya sifat kemanusiaan biasa, lapar. Wali Allah pun tak makan, lapar lah. Bukan kata kenyang, wali Allah pun nakkan makanan juga. Jadi minta kepada orang kampung-kampung sekalian supaya jadikan mereka berdua sebagai tetamu. Moga-moga dihidangkan makanan untuk hilangkan lapar dahaga. Tapi tak ada satu rumah pun yang sudi jadikan mereka berdua tetamu. Jadi mereka duduk di satu tempat, tiba-tiba di situ ada rumah, dinding rumah yang hampir roboh. Lalu bangunlah Nabi Khidir perbetulkan balik dinding-dinding rumah yang hampir roboh tadi. Lalu duduk balik. Nabi Musa ingat ke hang bangunkan ni, minta tolong orang kampung ambil upah betulkan dinding, ambil upah betulkan rumah, harap-harap orang bagi duit. Dengan ada duit boleh beli makanan. Tidak. Nabi Khidir kata di bawah tu ada harta yang dimiliki oleh dua anak yatim, yang mana bapak dia dulu orang yang soleh, tapi takut dimakan harta ini secara zalim oleh bapak-bapak saudara kepada dua orang ni, maka disembunyikan dua-dua harta berharga tu bawah tanah tu. Jadi aku bangunkan balik tu takut tertimbus harta karun tadi. Tapi ini adalah pertemuan terakhir Nabi Musa dan Nabi Khidir, kerana pertanyaan Nabi Khidir yang ketiga sudah ada sifat-sifat peribadi. Tadi Nabi Khidir tegur Musa pada peringkat yang pertama kerana maslahah umum. Sebab Nabi Khidir takik kapal orang. Ni hal masalah agama yang melibatkan harta benda orang lain. Ni pasal apa takik kapal orang ni? Hal masalah umum, Nabi Khidir maaf. Yang ni pasal apa duk cekik orang? Masalah umum. Ni bab kisos ni, tak apa, Nabi Khidir maaf. Bab hukuman, pasal apa cekik orang? Ni pasal apa bangun tak ambil duit? Bila tak ambil duit itulah dia tak jadi masalah umum dah untuk diri sendiri. Bila teguran tadi dah ada sifat peribadi, inilah titik pertemuan kita. Bayangkan kalau semua hal tadi tak ditegur oleh Musa,
Agak-agak banyak lagi tak Nabi Musa dapat? Memang banyak lagi lah. Tapi dah ni yang bersifat peribadi ni berhenti tak kat ni lah. Kamu memang tak boleh sabar dengan aku. Sebenarnya apa yang ingin dimaksudkan di sini ialah di bawah tu ada apa sebenarnya? Harta dua anak yatim tu apa? Sebenarnya yang ingin dipertontonkan oleh Khidir ialah bila kita bawa jalan ini, bila kita bawa ilmu ni, pi rumah mana pun orang tak terima dah kita. Ilmu ni akan dianggap asing, ilmu ni akan dianggap karut, ilmu ni akan dianggap macam-macam lah. Maksudnya orang awam pada waktu tersebut tak sudi terima sebagai tetamu tadi. Karut marut ni orang lagu ni. Faham dah? Mari kok mana ilmu lagu ni. Nabi tak ajak, dalam Quran tak ada. Maksudnya seorang pun tak akan terima kita. Maksud ni ilmu ni akan jadi kontroversi. Ilmu ni hanya mampu diterima oleh orang tertentu saja. Tapi kebanyakan orang yang digambarkan dalam kampung tu tak sudi pun nak terima mereka sebagai tetamu. Sebab jalan yang mereka bawa tadi. Tetapi sebenarnya dinding yang hampir roboh itulah agama kita. Nasib baik Nabi Khidir tampan awal-awal dia tak roboh terus. Kerana dalam tu ada harta dua anak yatim. Dulu dia ada bapa yang soleh. Zaman Nabi dia ada bapa yang soleh. Zaman sahabat dia ada sahabat yang soleh. Tetapi sekarang itulah menjadikan dia yatim. Zaman Nabi dia ada bapa. Zaman sahabat dia ada bapa. Zaman tabi'in dia ada bapa. Zaman tabi'in dia ada bapa. Salah satu tu ialah Quran dengan sunnah. Quran dengan sunnah lah yang salah satu tu. Zaman Rasulullah mereka dibaca, mereka diamal, mereka diulang-ulang. Zaman kita mereka dah jadi anak yatim, seolah-olah mereka tak ada bapa. Sebab apa? Quran lah, kita tengok mana-mana masjid lah. Kalau susun duduk situ, mari minggu depan pun duduk situ lah. Tak ada siapa usik pun. Ramai dah orang tak suka baca Quran. Ramai dah orang tak suka berhukum dengan Al-Quran. Kuno lah hang duk baca Quran lagi. Orang dah zaman sains teknologi, orang tak pakai dah Quran. Orang tak baca Quran, lebih suka baca novel. Orang tak tatap dah Al-Quran, baca surat khabar hari-hari. Orang tak tengok dah Al-Quran, baik tengok TV, baik tengok Astro. Siapa yang jadikan dia yatim? Kita. Kitalah yang jadikan dua-dua ni, hadis dan Quran, yatim. Sebab kita jadikan yatim lah Islam kita tadi nak roboh dah. Nasib baiklah Khidir pi tampan, betulkan balik. Khidir tampan, betulkan balik. Yang tampan ni tangan Nabi Khidir. Jalan syariat Musa atau jalan tarikat Khidir. Yang betulkan agama. Tangan Nabi Khidir. Jalan tarikat Khidir yang betulkan. Satu lagi apalah? Satu lagi anak yatim tu hakikat dengan makrifat lah. Yang hari ni orang tak kenal dah dia. Dia ada zaman Nabi, dia ada zaman sahabat, tapi amalan-amalan dia sudah mula dilupakan. Dia dah jadi asing, mengarut, karut ni. Jadi anak yatim balik. Dia hanya dipunyai oleh orang-orang tertentu sahaja. Yang dikhususkan oleh Allah. Yang dinamakan sebagai hayatul maknun tadi. Jadi inilah intipati, sisa-sisa pengembaraan Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Kalau kita tengok di sini secara sepintas lalu memang gagal lah Nabi Musa dah. Gagal lah kalau orang belajar lagu ni dah. Ni pun teguk tok guru, yang kedua pun teguk tok guru, yang ketiga teguk tok guru kata tak payah belajarlah dengan aku. Memang gagal. Tapi sebenarnya Nabi Musa tak gagal. Allah buka hijab-hijab kekurangan di sini pada Nabi Musa. Barulah dia tahu Allah dah buang yang di sini. Jangan sombong, jangan takabur, jangan bangga diri, jangan ujub, jangan riak, jangan sum'ah. Hilang hak ni lebih baik daripada mempunyai hak anda rasa toyul apa tadi. Sebenarnya hak ni yang berjaya dikikis oleh Allah dalam hati Nabi Musa, inilah yang kita nak bawa. Qalbin salim ini menghadap Allah di akhirat besok. Lepas dapat hak ni, anda akan dapatlah kalau Allah khususkan kepada anda hak toyul tadi. Tapi sebenarnya Nabi Musa berjaya kerana berjaya menghilangkan karat-karat tadi.
Itulah yang paling penting tujuan penceritaan Nabi Musa dengan Khidir. Jalan ini adalah jalan yang khusus. Jalan syariat terpaksa bergabung dengan tarikat ini untuk sampai kepada hakikat dan makrifat kepada Allah. Tetapi Khidir hanya bertindak sebagai penunjuk jalan saja. Penunjuk jalan saja. Jadi inilah sebenar-benar dikatakan guru yang bersifat mursyid, waliyan mursyida. Ada orang waliyan saja, mursyid tak ada. Wali saja dia tak mursyid, dia tak ambil anak murid. Macam juga Nabi, dia nabiyan tidak rasulah. Ilmu yang dia ada tu dia beramal untuk dia, bukan untuk disampaikan. Begitu juga waliyan mursyida. Ada yang bersifat waliyan tak mursyid, memang untuk dia amal. Dia pun tak mau cari anak murid, dia amal hak dia saja. Kalau ada sifat mursyid, dia cari murid. Orang akan berguru dengan dia. Jadi carilah guru-guru yang mursyid.